Okey, assalamualaikum semua dan selamat malam, dan kita akan continue Kita akan continue untuk Google Meet sesi yang kedua. Okey, pada hari inilah 15 Mei. Hari ini 15 Mei. So, saya masuk dulu Google Meet I ni. Okey, masuk dulu Google Meet I. Okey. So masuk dulu, I klik dulu. Okay, sebab nanti I masuk dulu. Okay, dan baru student-student semua akan dapat masuk lah. Okay, ke dalam sesi kursus MS Office Online. Tapi untuk yang ini, sesi kelas hari ini masih untuk buat resume, untuk membina resume. Okay. So ini student-student dia. So I allow student-student masuk. Okay. Okay, so sekarang student-student dah masuk Okay, dan kita akan mulakan. Okay, kita akan mulakan untuk membina resume, untuk kita habiskan resume kita tadi tu. So dan I akan share I punya Google Meet screen sekarang. Okay, I will share my Google Meet screen sekarang. Okay. Okay, I share sekarang Okay, ni macam ni, ada seorang lagi ni. Dia sedang nak masuk. Okay, dia sedang nak masuk. So, I allow lah dia masuk dalam kelas kursus MS Office Online. Sekarang ni masih lagi menggunakan Microsoft Word. Masih lagi menggunakan Microsoft Word untuk membina resume. Setakat ni yang telah terbina adalah resume tadi itulah, Olivia Wilson. Nah, nama pun bukanlah nama sebenar kan. Nanti kalau kita buat, kita letaklah nama kita. Kita letaklah nama kita kan. Kita cuma berminat dengan tema, okey, dengan tema yang mengikut trending. Okey, yang tema ini pun actually we got it from the website Canva. Okay, it's very nice. Okay, very nice. Nice looking like that. Okay. Okay. So kita akan cuba buat ya. Okay, kita akan cuba buat sekarang. Kat sini dia ada tulis profile, work experience. Okay, and other things lah. Okay. Tapi dia macam ada icon. Dia macam ada icon sikit kat sini. Okay, dia ada nama dan dia ada icon dekat tepi tu. So yang ini pun you nak kena belajar juga buat. Dia ada tulisan dan dia pun ada ikon di tepi tu. Okay, macam kat sini kan, kita boleh lihat kan, dia ada ikon dekat tepi, dia ada perkataan profile. Okay, so it looks very nice lah if you can do something like that. Okay, and we are going to try that. Okay, of course you can insert logos. Okay, Microsoft Word memang ada logo. Klik insert, dia memang ada shape kat sini, nampak? Microsoft Word pun memang ada, memang dah ada. Tapi kalau kita guna Microsoft Word punya shape, nampak terlalu simple kan? Nampak terlalu simple lah pula. Bayangkan I guna logo macam ni, dan I drag dan I type di tepi tu, it doesn't look very nice kan? Because I'm using the normal shape, right? I can select this shape again and press delete on my keyboard. So you can see I memang tekan enter. Okay, I tekan kejap. I undo jap. Okay, I select ni. Okay, I delete dulu. Sebab I nak tulis dekat bawah tu tadi. Okay, dia punya nama tadi tu. Boleh insert satu text box. Insert satu text box. Text box ni kan. Okay, masuk satu text box ya. Okay, kat sini masuk satu text box. Okay, dan I select dekat sini. Okay, dan I tekan delete I tekan delete. Okay, mungkin I guna masih lagi menggunakan Verdana. So I klik home. Kat sini I menggunakan Verdana. Okay,
Okey, Verdana 11 eh. So kat sini dia ada tulis profile. Dia ada tulis profile. Okey, so I just type ya, yeah, profile like that. Type profile, the word profile itself. Okey, so I kecilkan lah kat sini. Terpulang lah kalau you nak bookkan, you boleh highlight dan you tekan book. So you boleh tengok, dia boleh tengok kat sini punya format, dia tak ada background. Text box dia ni tak ada background. Okey. Kalau you boleh tengok formatting dia, dia tak ada background. You boleh klik kanan je kat border dia tu. Okey, dan pilih format shape. Okey, boleh pilih format shape dan you boleh pilih dekat fill tu no fill and no line. Okey, nanti you can see it's going to look hanging like that, see? So because I click actually on the border and then I right click or klik kanan. Klik kanan pada sempadan text box tu dan pilih format shape. Di sini I tak meletakkan apa-apa color lah. I klik kat format shape ni dan fill ni I pilih no fill. And line I pilih no line. Okay, so it'll look very plain like that. Plain looking lah. Okay. Okay. Tapi yang berbezanya kat sini, dia macam ada logo yang buatkan dia cantik. Okay, kenapa resume dia cantik, resume kita tak pernah nak cantik? Kenapa? Sebabnya resume-resume yang cantik ni, dia guna logo tau. Dan logo ni tak ada di Microsoft Word. Benda ni. Yang ini nak kena Google search ni. Nak kena Google search. Okay, logo-logo macam ni. Okay. Logo-logo ni yang buatkan website logo-logo ni yang buatkan resume you nampak lebih menarik lah dan lebih modern macam tu. Okay, perasan eh, dekat bawah ni pun ada tulis graphic design. Okay, graphics design maksudnya dia tengah apply kerja berkaitan dengan graphic design lah. Okay, so kat sini. Okay, tak apa. Kat sini, okay, I dah buat profile. Okay, I tolak di ke bawah. Okay, so I nak pinjam eh. I nak pinjam text box ni. Okay, I klik kanan dekat border dia ni. I pilih copy. Okay, I klik kanan mana-mana di luar. Klik kanan, pilih paste. Okay, so I dapat lagi satu kan kat sini. Okay, so kat sini nanti I boleh buat jawatan opposition yang dia berminat tu lah. Okay, katakan admin eh. Okay, dia minta jawatan admin eksekutif. Okay. Admin eksekutif kat sini. So, mungkin kat sini kat sini tadi memang I guna Verdana. Okay, cuma kat sini okay, mungkin I buat dia font besar sikit lah. Okay, I buat dia font besar sikit. Mungkin maybe 16 ke. Tapi text box dia kena besar sikit lah. Okay, nampak eh kat sini. Okay, kalau you nak gerak sikit-sikit, boleh sebenarnya menggunakan anak panah pada keyboard you. You hanya perlu klik pada sempadan text box tu dan gunakan anak panah, boleh gerak sikit-sikit-sikit. Ni I tekan arrow key eh. I ada tekan arrow key dekat keyboard I. So dia boleh gerak sikit-sikit-sikit-sikit macam tu. Kan? So dapatlah kita type nama jawatan dia betul-betul dekat bawah nama dia. Baru cantik. Kan, baru nampak jadi macam ni. So dia punya belah kiri, I punya belah kanan saja dia. Nak lain sikit. Okay, so kat sini profile. Profile. Okay, macam tadi I ada cakap, kenapa resume ni nampak lawa? Sebab dia ada menggunakan logo. Logo profile macam tu kan. Okay, never mind, I just go to my Google search, right? Double click Google Chrome, your internet browser, double click. Okay, this is your practically your google.com. Okay, your Google search, right? You can just type logo, right? Logo profile. You type macam ni je. Kan? Logo profile. Lepas tu you tekan enter. Okay, so dia ada images. So I click under images. Images, okay. So there are male logo profiles. There are also female. Okay, you can choose whichever you prefer. Okay, I'm trying to choose it right now. Okay, let's see. I choose female punya.
Okay, I pilih yang female punya eh. So I pilih yang ni punya eh. Macam ni punya. Katakan yang bulat macam ni. So tengok kita boleh download tak? Klik kanan, kita boleh save image tak? Selalunya macam I cakap kat you lah. Selalunya yang cantik-cantik ni dia tak bagi sangat kan. Tapi yang ini dia bagi eh, nampak? I klik kanan kat sini, nampak dia bagi. Save image ni nampak. Okay, dia bagi. So I namakan logo satu katakan. Okay, namakan dia logo satu dan I tekan save eh. Ini memang JPEG eh. Ni memang format JPEG kat bawah ni dan I klik save. Okay, I klik save. Yes, okay, never mind. I just tengok dulu macam mana. Okay, lepas tu I minimize ni, I pergi dekat my computer I dulu. Okay, I pergi kat my computer I dulu, lepas tu I pergi ke bahagian download. Okay, I pergi ke bahagian download dan inilah. Inilah dia logo dia. Tapi kalau buka, kalau buka dia sekali dengan label kan kat bawah, and we don't want that actually. Kita tak nak label tu sebenarnya. Kita tak nak label tu sebenarnya. So kita boleh guna pin sebenarnya. Kalau kita buka kan pin kita ni. Okey, kalau kita buka pin kita, okey. Kita boleh copy gambar tadi tu, klik kanan, copy. Okey. Dan kita boleh masuk ke pin kita. Okey, kita paste dekat kita punya pin eh. Kita klik kanan copy dulu kat sini, klik kanan copy. Okey. So kat sini kita buka pin kita. Okey, dia memang tak bagi paste. Okey, kita klik file new dulu kat sini. Okey, memang tak boleh paste, nampak? Dia tak bagi paste kan. Maksudnya dia suruh kita buka dulu. Maksudnya I klik kanan dekat gambar tu tadi, I boleh pilih open with dan I pilih open with pin. So kita buka dulu. Kita file open dululah gambar ni. So bila kita select, kita hanya select rectangular selection ni, kita hanya select logo tu saja. Yang bawah tu tak payah. Lepas tu kita pilih cut, kita pergi file new. Okay, then paste. So kita dapat logo tu saja. Tapi kita kena save semula eh. Kena save semula. So save. Okay, dan namakan dia logo 1. Okay, dan save. Ini I save dia di desktop. I save dia di desktop eh. Okay, inilah dia gambarnya tadi. Inilah gambarnya tadi yang I dah potong tadi tu kan. So I, gambar ni I boleh klik kanan copy dan I boleh masuk dekat Microsoft Word I. Nak jadikan dia logo. So I klik kanan dekat luar kat sini, kat mana-mana luar lah, double click kat sini ke. Klik kanan paste. So dia memang logo tu memang besar. Memang besar. I kena kecilkan lah. Kena kecilkan logo tu. Okay. So lepas tu I double click. Okay, I double click dekat gambar tu. I kecilkan logo tu. Okay, tadi logo tu memang besar kan. I click dan tarik, kecilkan logo tu. Okay, dan I double click. I double click dekat gambar logo tu. Double click. So dia memang akan bawa masuk ke format. Pastikan you berada di format. Pastikan you berada di format eh. Maksudnya bila you double click dekat gambar logo tu tadi. Okay, double click gambar logo tu, pastikan you berada di format. Okay, sebab dekat format ni dia boleh pilih picture, sorry, dekat wrap text ni I can choose type. Dekat wrap text ni I choose type. Okay, kalau you masuk dalam format gambar tu, bila you pilih type, dia akan membolehkan gambar tu bergerak ke mana jua yang you nak. Okay, dan itu sangat bagus lah. Jadi kita boleh gerakkan sahaja gambar tu ke mana-mana location yang kita nak. Okay. Okay. Okay, so just make sure you choose type. Pilih type kat sini. Okay, pilih type kat situ. Okay, I pun pilih lah type. Double click and then I choose wrap text type. Okay, and I can move it. See, you can see how I move it.
Okay, kalau nak move sikit-sikit boleh guna arrow key dekat keyboard ni. Tengok. Okay, so nampak ni dah lain sikit ni sebabnya dah mula menggunakan ikon logo di dalam resume. So dah dekat sini dah nampak dah lah dia punya lawa dia. Kan? Apa you rasa? Kan dah jadi lain daripada yang lain. Betul tak? Kalau I tunjuk you resume yang I buat dulu-dulu, jadi macam ni. Macam ni macam mana? Macam mana perasaan kalau tengok resume macam ni? Perasaan dia biasa je lah kan. Biasa je lah. Kalau macam ni, ini dah lain daripada yang lain. Ini resume bagi menang ni. Kan? So kita kena cuba-cubalah. Mungkin kita tak selalu buat, tapi kita kena cuba. Kita kena mencuba. Baru boleh kita orang kata berjinak-jinak eh. Boleh juga kalau nak guna ikon dalam Word pun boleh. Boleh juga guna ikon dalam Word. Okay, dalam Word pun ada ikon. Word ikon pun okay juga. Okay, tapi orang kata you dah mula berjinak-jinak dengan menggunakan ikon logo di dalam you punya dokumen. Dulu-dulu mungkin tak pernah, tapi sekarang ni kita pun dapat lihat kan, trending sekarang banyak guna ikon macam tu. So profile ni sebenarnya menceritakan serba sedikit mengenai kita. Walaupun Olivia Wilson ni rekaan semata-mata, bukanlah orang yang sebenar. Orang putih sebenarnya dia ni. Dia ni orang putih. Orang putih. Apa-apa je lah, kita cuma nak jadikan dia contoh saja sekarang ni. So kalau umpama kita ibaratkan kita inilah Olivia Wilson, okay, kita kena type ringkasan siapa kita di dalam ruangan profile. So kita klik insert dan kita masukkan text box eh. Kita boleh menggunakan text box, simple text box, let's say. Okay, I choose simple text box. Okay, and I just make like one text box like this. Okay, and maybe I put it over here. Okay, I select inside the text box, right? And I press delete. I press delete key from my keyboard, and that will just delete everything. Okay, I just want to remind you, it's the best way, right? The best way of doing this is always to click inside the text box. Okay, selalu klik di dalam text box dan pastikan dalam layout spacing di kosong. Jadi bila you type beberapa baris di dalam kotak text box tu, dia tak akan ada line spacing dan dia jadi jimat lah, jimat space lah. So kat sini I type kosong eh. Nampak eh. Okay, dekat layout. So I klik dulu dalam kotak ni, I klik dekat layout, dekat spacing ni I kosongkan siap-siap. Lepas tu I mula nak type lah. I mula nak type lah. Contoh eh, ni contoh saja. So I buat lah, my name is Olivia. Okay, Wilson. Okay, my name is Olivia Wilson, let's say. Okay, I have 6 years experience in the administration field. Okay, ini kalau bahasa orang putih lah. So kita selalu akan selalu akan cuba nak highlight kita punya kekuatan dalam profil kita. So mungkin Olivia ni dia memang ada 6 tahun pengalaman, okay, di dalam bidang yang dia nak kerja ni lah. Dia nak minta kerja ni kan. So dia lebih nak cakap tu. Kalau kita tak ada pengalaman, kita sepatutnya cakap apa yang kita dah memang tahulah. Maksudnya apa yang kita pandai. Katakan my name is Olivia. Okay, I'm a specialist
in Excel. Okay. Let's say I'm a specialist in Excel. Okay. Contohlah. Okay, contoh. Okay, kalau I nak bahasa Melayukan dia, ni I bahasa Melayukan eh. Okay, I bahasa Melayukan eh. So, nama saya Cik Olivia. Okay. Boleh panggil saya Oli. Tak ada. Okay. Nama saya Cik Olivia. Saya mempunyai okay, I cuba nak highlightkan apa yang I power. Saya mempunyai kepakaran di dalam Excel. Okay. Okay, saya mempunyai kepakaran di dalam Excel. So, I cuba nak dedahkan apa yang I pandai buat lah, nombor satu lah. Okay, sebab tu I akan cakap. Okay, okay, saya juga mempunyai kenderaan sendiri. Okay. Okay, saya juga mempunyai kenderaan sendiri. Okay, jika pekerjaan ataupun jawatan yang dia nak apply tu memerlukan pekerja tu bergerak sini, ke sana, ke sini, ke sana. Okay, so kemungkinan besar dia nak kita mempunyai kenderaan sendiri. Dia dah memang cakap pun syarat permohonan tu dekat dalam iklan tu. So kita dedahkan dulu kan, sebab kita nak dia panggil kita interview kan. So kita cakap lah, nama saya Cik Olivia, saya mempunyai kepakaran di dalam Excel. So kita tahu kalau kerja-kerja admin ni memang Excel yang paling guna kan. Paling banyak guna Excel lah kalau kerja-kerja admin ni kan. So kita dedahkan benda tu dulu. So saya juga mempunyai kenderaan sendiri. Okay, saya okay, boleh bekerja secara independent. Okay, saya boleh bekerja secara independent. Okay, saya juga sangat sangat okay, saya juga sangat suka bekerjasama okay dengan I would say colleagues, right? I want to say dia pandai bekerjasama dengan rakan sekerja dia lah. Okay, saya juga suka bekerjasama dengan rakan sekerja di dalam sebuah projek. Okay, projek. Okay, katakan macam itulah. Okay, nama saya Olivia. Saya mempunyai kepakaran di dalam Excel. Saya mempunyai kenderaan sendiri. Saya boleh bekerja secara independent. Maksudnya tak perlu banyak sangat supervision. Okay, saya juga sangat suka bekerjasama dengan rakan sekerja di dalam sebuah projek. Dan saya boleh bekerja lebih masa jika diperlukan. Okay. So, kita cuba highlight apa yang kita... kita punya kekuatan di dalam profil kita. Okay, okay. Kalau kita ada pengalaman yang tertentu pun kita boleh cakap juga kat sini. Kita ada pengalaman menjadi kerani dulu. Okay, saya mempunyai pengalaman menjadi kerani ataupun saya mempunyai pengalaman apa pun. Okay, pengalaman
communicate dengan customers kan. Mungkin okay, mungkin I pernah kerja Guardian or Watson. Okay, itu nama dia communication with customers kan. So I should highlight that. I should highlight that. Okay, I have kepakaran or kemampuan untuk communicate dengan customer. Okay, so I cakap saya mempunyai okay kemahiran komunikasi dengan pelanggan. Okay, saya mempunyai kemahiran komunikasi dengan pelanggan. Okay, saya mempunyai kemahiran yang baik. Saya mempunyai kemahiran komunikasi yang baik. Macam itulah yang baik lah ya, okay. Yang baik dengan pelanggan. Okay, saya mempunyai kemahiran komunikasi yang baik dengan pelanggan. Nanti majikan akan tanya kenapa komunikasi you baik. You cakap lah you pernah kerja Watson ke, pernah kerja Guardian, whatever. Okay, you should say lah at least some experience that you have. Okay, and kan kotak profil ni seboleh-boleh, kalau kita lihat di dalam contoh ni, dia macam tak nampak kan kotak dia. Dia macam tak ada kotak. Dia tak ada kotak pun kat situ. Okay, so you kena hilangkan border kotak tu. So kalau tak, nanti dia jadi macam ni. Dia jadi macam ni, tak cantik lah pula kan. Kalau macam ni tak cantik kan. Kenapa? Sebab dia ada kotak tu. Ni I ignore eh. I klik kanan dekat yang merah-merah ni, I klik ignore. Sebab Microsoft Word detect perkataan bahasa Melayu sebagai spelling error. And this is actually in bahasa Melayu. Okay, so you can just ignore. Okay, ini sebenarnya tak ada apalah. Okay, kalau you nak biarkan pun tak apa. Yang benda-benda merah ni kan, kalau kita nak biarkan pun tak apa. Tidak memberi kesan pun masa print. So klik ignore nampak. Okay, so apa yang I buat ni. Okay, I sekejap I pun boleh highlight ni. Tengok boleh klik kanan ignore semua tak boleh. Dia kena satu-satu. Okay, I akan klik kanan dekat border ni. Klik kat border ni, klik kanan, dan I pilih format shape. Macam tadi juga I pilih format shape. Dan dekat dekat sini, dekat line ni, I pilih no line. Nampak? So hilang, maka hilanglah bordering dia. Nampak? Okay, so kat sini kalau you nak enter banyak kali pun boleh. Saja je kan, nak banyak-banyak enter. Kat sini I klik enter banyak kali. Okay, so I ada profile, I ada text box kat sini. Okay, yang kalau I nak pergi ke kategori yang seterusnya, kategori yang seterusnya tu dah masuk ke work experience. Oh, pengalaman kerja. Pengalaman kerja. Tapi dia ada macam ada benda ni tau. Benda ni yang buat akan jadi lawa ni, nampak. Dia ada macam division kan kat situ. Okay. Dia macam ada division dekat situ. Okay, so we are trying to do that actually. Okay, okay, mula-mula sekali nak kena adalah logo untuk work experience. Yang tu memang boleh cari. Kita boleh guna Google search dan cari. Okay, kita boleh guna Google search dan cari. Okay, I masuk google.com I. Okay, dan I type I type work experience logo. Okay, work experience logo. Like that. Okay, and then I click under images. Okay, I click under images. And okay, dia ada macam bag. Macam tu pun boleh juga. Bag ni kira macam working experience jugalah. Gambar bag ni. Dia ada macam-macam bag ada. Kalau kita tengok yang Olivia punya bag ni macam tu. Kita boleh pilih yang ni ke. Okay, yang macam ni punya ke. Boleh try Kita boleh try tengok. Tapi tak tak bulat. Kalau dia bulat, dia lebih nampak seperti logo or icon. Sebab yang tadi kita buat tu, dia memang ada bulat macam tu. Okay, itu lebih
menarik lah sebab dia ada border bulat macam tu. Contohnya katakan I guna yang ni, okey. Tapi yang ini macam ada biru sikit lah kan. Okey, I klik kanan dan I pilih save image as. Okey, tengok boleh save tak. So boleh kan. Dia bagi save kan. So I type logo 2. Okey, I type logo 2 kat sini dan I terus save ya. I klik on save. Okey, dan dia terus save di komputer I. Okey, dan I pergi kat my computer I, pergi ke section download di komputer I. Dan I akan cuba cari gambar tersebut. Okey, ini gambar dia. Okey. Dan I akan klik kanan. Klik kanan pada gambar tu. Okey. I klik kanan pada gambar tu dan I pilih copy eh. I klik kanan pada gambar tu dan I pilih copy. Okey, I tutup ni. Okey, dan I pergi ke Microsoft Word I kat sini. I klik kanan dan I cuba pilih paste. Okey, so dia ada kat situ satu. Tapi macam kita belajar tadi, kalau kita nak gambar tu senang bergerak, kita akan double click kat gambar tu. Okey, pastikan kita berada di format eh. Kita double click di gambar tu, pastikan kita berada di format di dalam bahagian wrap text pilih type. Okey, kalau kita pilih type macam ni, gambar tu akan senang nak bergerak. Kita boleh gerak dia pergi kanan, kita boleh gerak dia pergi kiri. Okey, mana tadi nak klik? Dekat mana tadi nak klik? Kita kena klik dekat gambar tu dulu, pilih gambar tu. Lepas tu kita kena double click. Kita kena double click pada gambar tu dan kita pergi ke bahagian format. Klik format. Okey, pastikan kita pilih wrap text. Tadi kita pilih type. Okey, bila kita pilih format type, maka logo ni nanti akan mudah bergerak dan akan menjadi lebih fleksibel eh. Okey, macam you dapat lihatlah tadi I buat, I pun boleh gerak ke kanan nampak, boleh gerak ke kiri, tak ada masalah. Kalau nak gerak sikit-sikit boleh boleh guna arrow key. Guna arrow key macam ni. Okey, so I buatlah kat sini kat bawah sikit lah kan. So I tak perlu kata nak buat kotak yang baru, I boleh copy saja kotak yang di atas ni. I klik dekat kotak ni, I klik betul-betul dekat border dia, I klik kanan. Klik kanan betul-betul dekat border text box tu. Okey, dan I pilih copy. Okey, nampak eh, I pilih copy. Lepas tu I klik kanan dekat luar. I klik dekat luar, I klik kanan dekat luar ni, pilih paste. So I dapat lagi satu. Tapi cuma nama dia berbezalah. Nama dia ialah work experience. So ni agak panjang sikit, I panjangkan. Okey. So I tak eh. Okey, the name is work experience. So that's is another title section of your resume. So kalau nak zoom, kalau nak zoom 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 ni, kita boleh tengok betul-betul positioning dia eh. Ni I gerakkan sikit-sikit sebab I nak tengoklah positioning dia okey tak. Okey. Okay, so dia macam ni eh. Kalau macam ni nampak align kan. Nampak macam align kat situ. Okay, kalau you tengok dia punya format tu tadi, dia memang ada division. Ini you boleh guna dua text box sebenarnya. Okay, boleh guna dua text box. Okay, so I click dekat insert, I click dekat text box, I guna simple text box. Okay, kalau dah keluar macam ni, I tekan delete lah. I tekan delete. So I buat satu text box, satu kat sini. Okay, I letak satu kat sini. Okay, katakan I letak satu kat sini eh. Okay, dan I klik dalam kotak ni. Okay, I klik dalam kotak ni dan I terus pilih layout zero spacing ya. I type zero, enter. Type zero, enter kat sini. So yang ini pula I boleh klik kanan dan I boleh copy. Okay, I klik dekat luar ni, klik kanan paste. Yang ini I paste saja, I dapat lagi satu. Tapi yang ini mungkin boleh yang ini boleh besar sikit lah sebab kita nak letak nama syarikat yang dia pernah kerja semua kan. So ini dia punya tahun, dia punya tahun yang dia bekerja lah. Okay, katakan 2020 hingga 2023. Okay,
So I type kat sini, okay, I type 2020, okay, enter, and then I type 2, enter, and then I put 2023, let's say, okay, and then I can highlight this, okay, and I can choose home, I click home, and then I click center align, okay, and then I click on bold, okay, and I can even choose I can even choose other format if I want the font. Let's see, okay. So I pilih Century Gothic. Let's see, macam tu. Ni T huruf kecil. Kalau nak lah, kalau nak, okay. So kat sini boleh, of course boleh klik kanan dekat border dia, pilih format shape, dan I boleh pilih no line. So nanti dia akan nampak macam tak ada apa kat situ. Okay, so I nak cakap dia pernah bekerja di Watson. Okay, Watson Subang Jaya, eh. Okay, dia pernah bekerja di sana. Okay, ini kira-kira dia punya nama syarikat dia yang dia pernah bekerja tu. Mungkin I bookkan lah. Okay, ini I guna Calibri. Okay, 11, eh, Calibri 11. Okay, I bookkan. Okay, okay, nak underline kan pun boleh. Tapi kalau you underline kan, dia nampak tak lawa tu lah. Okay, dia nampak ada tak lawa sikit kalau you underline. Okay, you pun boleh lihat dia tidak underline pun di sini. Okay, apa yang you boleh buat selain underline, kalau you highlight ni, selain underline, you boleh besarkan sikit font dia. Besarkan sikit macam I buat 14, font 14 macam ni. Okay, ataupun 12, besar sikit lah. Okay, so kat sini nanti I buat 2 titik tindih ke. Okay, I enter, ni I unbold ya, I unbold, and then I choose font 11, dia kecil sikit. So I akan type lah apa yang kerja yang I pernah buat kat situ. Okay, so I just cakap kat sini, eh, bekerja, okay, sebagai kerani admin, okay, okay, kerani pentadbiran, eh, pentadbiran, dalam enter pengurusan stok barang. Okay, dan full stop lah. Okay, itu kira yang pertama kat situ. Okay, lepas tu mungkin nak terangkan benda lain ke apa. Ada juga menguruskan pekerja. Okay, menguruskan perihal pekerja-pekerja. Okay, maksudnya dia ada buat human resource punya kerja lah kat sini. Okay, so kat sini nanti, okay, dia dah ada kat sini, dah ada. So kotak ni nanti I boleh klik kanan pada border dia, dan I pilih format. Okay, dan dekat sini line I pilih no line, ya, no line. So nanti dia akan kelihatan seperti macam ni. Okay, so kalau nak buat dia punya line tu, line tegak partition tu, you kena guna insert shape. Okay, insert shape. Okay, you kena guna insert shape sebenarnya. Okay, so I guna insert shape, ya, I click insert. Right, I click insert, and then I click on this shape. Okay, and then I click line. I click line. Okay, macam mana nak keluarkan line shape? Kena klik insert button. Okay, kena klik insert button. Okay, button ni dekat insert. Dan inilah buttonnya, shape line ni. Okay. Okay, tapi bila you nak tarik, pastikan you tekan shift. Pastikan tekan shift key pada keyboard, eh.
So I click sheet, I click shape ni, I pilih line. Okay, bila I nak tarik je line division tu, I click and drag. Okay, I click and drag, memang I click and drag, tapi cuma bila nak straight, I tekan dan tahan shift key pada keyboard I. I tekan dan tahan shift key, nampak dia jadi straight, nampak. So I tekan press and hold your shift key and release your mouse. Okay, so you can get a vertical line like this, right? I can click on that line, right click, go to format, click pada garisan ni, klik kanan dan pilih format. Then I boleh pilih, I nak solid line ni berwarna hitam. Kalau I nak tebal sikit, width dia kena ambil tebal lah satu ke, tak satu, nampak? Nampak dia jadi tebal. Okay, so kat sini I dah ada dah. I dah ada dah semua ni. Okay, kalau kata I nak copy, okay, I nak copy, I akan klik satu dulu ya. I akan klik satu dulu sini. Okay, sini eh, kotak ni, klik kat kotak ni. I tekan dan tahan control key. Okay, I tekan dan tahan control key membolehkan I pilih objek yang lain. Nampak tak I pilih objek yang lain? Okay, lepas tu baru I klik kanan dan I pilih copy. I klik dekat bawah, I klik kanan, I pilih paste. Dia akan copy semua serentak. Nampak? Okay, so practically I'll get something like that. Okay, this is I can move it after that. Okay, so I got two working experience over here. Okay, you can see that this is maybe from 2018, right, to 2020. Okay, so this I just put there Guardian. Okay, ini contoh je, ni contoh je. Okay, ni contoh je. Okay, so macam tu. So dah dapat dah macam tu. So macam mana? Ada try? Boleh buat? Kan cantik kan resume macam ni? Boleh cuba buat. Jangan takut nak mencuba. Ada apa-apa soalan nak tanya? Boleh buat? Ada buat? Apa tu nak tanya? Ada eh, ada buat eh. Okey. Okey, boleh. Okey, ada buat, bagus eh. Jangan berhenti untuk mencuba, sebabnya kalau you selalu mencuba, you akan, resume you akan bertambah cantik. Sebabnya you selalu berlatih. Betul tak? So kita kena buat banyak latihan lah, itu yang sebenarnya. Okey, bagus ya kalau you dapat buat. Okey. Ada apa-apa nak tanya? Boleh tanya eh, kalau nak tanya. So I save dulu eh, I save dulu latihan ni. So I click the file button. So whenever you want to save, right, you just click the file button over here, and then you click on this button, save as. Okay, so if you want to save, click the file button on top, click save as. Okay, you can target to any location which you want to save. I click browse. Click browse. Okay, I will save it onto my desktop. So I click dekat desktop dekat tepi ni. Then I namakan dia resume saya. Okay, resume saya eh. Okay, I type eh, resume saya. Okay, so kita simpanlah file ni untuk rujukan kita. Okay, so bila I save, nanti dia akan save terus ke desktop. Bila I tutup, okay, apa boleh tutup. Okay, no. Okay. Okay, nanti dia akan berada di desktop. Nampak eh, inilah file resume I. Kalau I buka balik, dia akan buka lah. Okay, kalau I buka balik, dia akan buka. Okay, boleh save eh, jangan lupa save, sebab nanti you boleh rujuk semula. Okay, you boleh rujuk semula. Okay, so terima kasih banyak eh kerana join kursus hari ni. Dan thank you so much. Okay, see you all again tomorrow. Jumpa esok. Okay, untuk
Microsoft Word Advance dan Introduction of Excel. Esok kita akan masuk Word Advance sikit dan Introduction Excel, ya. Esok Word Advance dan intro ke Excel. Okey. Okey, dan terima kasih sangat. Terima kasih banyak kerana menyertai kelas hari ini. Okey, harapnya dapat belajar dan dapat buat latihan yang diberikan tadi. Okey, terima kasih banyak. Jumpa esok. Okey, thank you so much. You're welcome. Okey, bye bye. See you all tomorrow, ya. Okay, you're welcome. See you tomorrow.